welcome to my YouTube channel. Hari ini kita mau review kambing perap dan sos the Cepat. Tadi kita order, kita mau masak dalam cooker. Jom masak. Kita menunggu. Masukkan semua satu. Pakai minyak guys. Ini dah berapa? Ini berapa kilo nih? Yang berapa kilo? 1 kilo. Satu kilo ni, 1 kilo guys. Kita masukkan semua. Aduh. Okey, kita old rice, pakai mixed, rinse free, noodles, chick, multi-cook. Press the set button. 25 minit. Set cooking. Multi-cook, 25 minutes. Cooking is starting. Has been completed. Masak guys. Kita buka guys. Wow, panas. Woi, tepi. Masak dah dia. Kita buat nurungji sekejap bagi dia kering Sekejap adik. Ini yang simpan lah. Ya. Glutinous multi-cook, chicken, porridge, rinse free, nurungji. Okey, kita buat nurungji saat. Bagi kuah dia kering. Starting the nurungji. Lepas kita nurungji sekejap. Kalau korang nak bagi kering, boleh bagi kering sikit lagi. Kalau tak nak bagi kering, boleh macam ni pun boleh. Siap dihidang. Okey, jangan lupa untuk like, comment, subscribe. Lisa Sarif. Assalamualaikum. Bye-bye. Sila, mana kasih